Aperta il filo, non c'è un sacco di filo. Tipo, tipo. Oh, the chest, but what a nice. Tipo, tipo, e kire tipo. Ta the chest. Oh, thank you. Lol. Oh my god! Damn! The power! Confirm! Nah! Blood guy and this guy. Nak bisa dia orang buat apa? Eh ni delete sebenarnya teroki ke? Bet Fortnite? So far, belok in okay lah. Wish, apa hal belakang aku biru je ni? Biru? Dekat lobby. Oh, dia macam tu biasa. Tak ada apa dah. Dah nampak macam tak nampak lawa tu. Nampak macam lawa. Nampak macam ni lah. Proper, proper. Memang ada orang ada di battle. Dah ada kita nak masuk satu screen. Jadi yang kita menang tadi ni, ini bunuh ke korang? Baik. Banyak tu. Ini mesti jadi tumpuan je lah. Macam mana deal buat tu lah? Okey, senang je. Cik senang je. Yang penting OBS tu. Download OBS. Dia buat tu lah. Sekejap aku lupa datang YouTube aku. Oh, kau tengah stream ke? Haa. Hai semua. Okay, hai semua. Tak ada siapa tengok aku lagi. Saja. Apa broker software ni kan? Haa, apa broker setting. Dah baru ni dah ada setting hang je Facebook dia automatic close dia sini. Dia tu hang ambil size Facebook. Ini dah ada apa saya nak sini. Sambil-sambil ngutip. Ooh, I see something. Jangan. Dia orang still dekat Battlefield. Ada orang, kiri ada orang dekat rumah. Kenapa tak ada duit? Wah. Oh, nice. Awesome, gila kiri. What the hell? Awesome. Scar ni awesome. Mana lagi ada tu. Ada potion, si potion ada.